Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And also very good morning to all of you. Hi everybody. I hope all of you now in a very good mood to learn on our next lesson. Good everyone. On our previous lesson kita dah banyak bincang tentang blood circulatory system. We are focused on the structure of heart and we learn how does the heart will be function. And then we learn about the blood flow, aliran darah ya, the blood flow. And aliran darah itu berlaku melibatkan oxygenated blood dan juga deoxygenated blood. Baik pelajar, aliran darah adalah satu perkara yang penting untuk transport oksigen, carbon dioxide dan juga nutrient to all part of the body. Itu aliran darah. Dan kita kena faham bahawa dalam aliran darah, in the blood circulatory system, terdapat juga di situ aliran bendalir, fluid flow. Bendalir fluid ni akan berada dalam blood plasma berserta dengan aliran darah. So blood plasma consists a lot of the fluid. Dan juga dalam blood plasma juga terdapat nutrient such as a protein and so on. Jadi sometimes fluid yang ada dalam darah ini akan keluar. Ia akan diffuse out from the blood circulatory system. Aliran fluid yang keluar daripada darah. Saya bincang aliran darah ya, aliran darah. Fluid dalam itu yang keluar itu harus kembali kepada aliran darah semula. Untuk jadikan fluid itu kembali kepada aliran darah supaya keseimbangan osmotic pressure yang ada dalam darah itu berlaku, maka dia memerlukan satu lagi transport system yang kita panggil sebagai lymphatic system. Kita panggil sebagai lymphatic system. So lymphatic system is very important to return excess fluid back to the blood circulatory system. Highlight perkataan return. Sebagai contoh, jika kita lihat pada diagram ini adalah aliran darah. This is arteriole, aliran darah beroksigen. This is venole, aliran darah deoksigen. Dan ini adalah blood capillary, di mana tempat berlakunya exchange of carbon dioxide and also the oxygen. Kapilari ini mempunyai diameter yang lebih kecil. Apabila aliran darah daripada diameter besar melalui diameter yang lebih kecil, maka di sini berlaku hydrostatic pressure yang mana akan menolak fluid keluar. Darah tak boleh keluar ya, sebab darah itu adalah sel yang besar. Namun fluid boleh keluar daripada blood circulatory system. Apabila fluid ini keluar, maka dalam darah mengalami kehilangan fluid. Loss of the fluid. Dan fluid yang keluar ini harus dikembalikan. Dan dia tidak kembali di sini. Dia ada kembali dari dekat jantung. So bagaimana kita nak kembalikan aliran fluid yang keluar ini masuk balik ke dalam salur darah? Ini berlaku dengan lymphatic system. Untuk kita belajar bagaimana return of the excess fluid ni berlaku, dia melibatkan beberapa peringkat. Yang pertama peringkat formation of lymph. Yang kedua adalah peringkat yang kita belajar iaitu transport of lymph. Yang ketiga adalah defense mechanism. Yang keempat adalah returning of the lymph into circulatory system. Baik pelajar, kita kembali kepada yang pertama iaitu formation of lymph. Formation of lymph berlaku dekat blood capillary. Formation of lymph berlaku dekat blood capillary. Dekat blood capillary there has high hydrostatic pressure. Highlight perkataan high hydrostatic pressure. High hydrostatic pressure ni akan force the blood plasma out. The blood plasma fluid diffuse into interstitial space. Dia akan keluar kepada interstitial fluid space. So this is blood capillary, high hydrostatic pressure. So excess of fluid akan force to diffuse into interstitial space. Highlight interstitial space. Bersama-sama itu juga akan keluar juga adalah other substance such as gases and some blood protein. Sebagai contoh platelet. The interstitial fluid pula, this is interstitial fluid, akan diffuse into lymphatic capillary and then they are forming a lymph. Highlight perkataan lymph.
So faham dekat sini bagaimana lymph terbentuk. Asalnya daripada blood plasma, berdalih daripada blood plasma. Dia diffuse into interstitial space, membentuk interstitial fluid. Interstitial fluid akan masuk ke dalam lymphatic capillary. Now they are forming lymph. So benda yang sama. Blood plasma, interstitial fluid, lymph. So lymph berada dalam lymphatic capillary. So dalam lymph ada gases, ada juga nutrient. Tapi yang penting dalam lymph tak ada blood cell. There are no blood cell. Baik, apa yang berlaku kepada lymph? Lymph tadi will be transport. Lymph akan transport. Ya, kena faham ya. What happened to the lymph? Lymph will be transport. The lymph will be transport via lymphatic vessel. Sorry ya. Dia transport via lymphatic vessel. Tadi kapilari ya. The lymph now transport via lymphatic vessel. Transport of lymph dibantu oleh rheumatic contraction. Okay, rheumatic contraction. So berlaku satu contraction yang beritma of the lymphatic vessel, dan juga dibantu oleh skeletal muscle contraction. So transportation of lymph tidak berlaku dengan kehadiran jantung. So the heart is not aided in the transportation of lymph. Blood dibantu oleh contraction of the heart, tapi lymph tak dibantu oleh contraction of the heart. Lymph ini dibantu oleh contraction of the muscle. So selagi mana muscle ini berkontract, di situlah dia akan tekan lymphatic vessel ini. So berlakulah pergerakan lymph. Pergerakan lymph berbeza dengan pergerakan darah. Pergerakan lymph berlaku daripada bahagian bawah badan ya menuju ke jantung. So berlaku kemungkinan the backflow of lymph. Berlaku kemungkinan the backflow of lymph, dan ini tidak bagus. So the backflow of lymph akan prevent by the lymphatic valve. So lymphatic valve is very important to prevent the backflow of lymph. Sepanjang pergerakan lymph daripada bahagian bawah badan menuju ke bahagian atas, di situ lymph akan menemui beberapa bahagian organ penting. So along the lymphatic vessel, there are organ, dan organ ini dinamakan sebagai lymph node. So ada jumpa sepanjang pergerakan lymph daripada sini menuju ke sana, dia akan bertemu dekat satu kawasan dipanggil lymph node. Lymph node is very important for the defense mechanism. Dalam aliran limfa yang berwarna cerah ini ya, bukan berbeza dengan aliran darah. Aliran darah berwarna merah, namun aliran limfa yang berwarna cerah ini ya, colorless ini mempunyai juga banyak patogen. Dan patogen ini harus dimusnahkan. So di sini ada kehadiran lymphatic node atau lymph node. Lymph node will filter the lymph. Highlight perkataan filter the lymph. Dan they are filter against the pathogen. So pathogen ni, benda asing ni akan dihalang laluannya daripada dalam lymph node. Kerana apa? Lymph node have a lot of lymphocyte. So highlight perkataan lymphocyte. Jadi tidak ada sebarang sel darah putih khusus, tapi yang ada dekat sini adalah lymphocyte. Lymphocyte juga adalah penting untuk mechanism of the defense of the body. Baik, selepas darah itu menghasilkan limfa. Dan limfa itu kita belajar dia bergerak sepanjang lymphatic vessel, dan ada juga aspek defense mechanism terhadap limfa tersebut. Maka penting untuk kita return balik excess of lymph ni kepada blood circulatory system. So returning of lymph to the blood circulatory system berlaku melalui lymphatic duct. Lymph transport to the lymphatic duct. Ada dua lymphatic duct. Yang pertama adalah thoracic duct yang terletak sebelah kiri badan. Manakala yang kedua adalah right lymphatic duct yang terletak pada sebelah kanan badan. Daripada lymphatic duct, the lymph drain. Saya guna perkataan drain ya. Dia hantar ya. Lymph drain into subclavian vein. So ada left subclavian vein, ada right subclavian vein before it enter the heart. So laluan limfa ni kalau kamu study dia dengan baik, yang pertama dia bermula daripada blood capillary. Dia memasuki lymphatic capillary. Ya, ni blood capillary. Memasuki lymphatic capillary. Bergerak sepanjang
lymphatic vessel, jumpa lymph node, cuba untuk masuk ke dalam jantung melalui lymphatic duct. Ada dua lymphatic duct. Yang pertama adalah left lymphatic duct, juga dinamakan sebagai thoracic duct. Ada right lymphatic duct, dan untuk masuk ke jantung dia akan jumpa subclavian vein, barulah memasuki jantung. So ini adalah aliran limfa. So secara ringkas kita belajar lymph is formed dekat kawasan blood capillary. Blood capillary has high hydrostatic pressure. The blood plasma enter the interstitial space membentuk interstitial fluid. Interstitial fluid diffuse into lymphatic capillary forming a lymph. Lymph is transported along the lymphatic vessel. Backflow is prevented by the lymphatic valve, and then the lymphatic vessel transport the lymph by the rheumatic contraction of the muscle. The lymph reach lymph node. At the lymph node, the lymph will be filtered. The lymph will be travel to the lymphatic duct. From the lymphatic duct, lymph drain into the subclavian vein and return to the heart. Bila masuk ke dalam jantung, maka kembalilah dia ke dalam salur darah biasa. So kamu akan study gambar penting ini ya. So ini adalah gambar penting yang kamu akan study dengan baik untuk kenal benda ni. Tengok pada gambar ini. So ini semua ni adalah kawasan penting untuk lymphatic system. Masih ingat lagi lymphatic vessel bergerak dari bawah naik ke atas. Kadang-kadang dia jumpa lymph node yang banyak pada kawasan ini. Lymph node juga banyak pada ketiak. Akan kembali ke jantung, nampak tak jantung? Kembali melalui right lymphatic duct dan thoracic duct sebelah kiri. Barulah dia akan masuk subclavian vein untuk masuk ke dalam jantung. So itu yang kita akan study tadi tentang lymphatic system. So itu saja pelajaran kita. I hope kamu dapat faham dengan baik. So that's all about our lesson. See you on the next part.